الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah takdirkan kita lagi untuk bertemu dalam sesi pengajian kita, untuk menyambung sesi pengajian kita dalam buku Fiqhul Manhaji ataupun dalam fiqh Imam Syafi'i. Minggu lepas kita belajar tertangguh sedikit, ada berbagi sedikit tentang pembahagian air, ya. Air yang mana kita faham air itu terbagi kepada tiga: air mutlak, ada namanya air musta'mal, ada nama air itu air mutanajjis. Air mutlak kita telah bahaskan, dan begitu juga air musta'mal. Nah, hari ini kita sambung sedikit sebelum kita masuk tajuk yang baru. Tajuk hari ini kita belajar tentang hukum menggunakan bekas. Bekas itu yang daripada emas atau perak, dan seterusnya kita sambung sedikit tentang tajuk baru, tajuk bersuci, at-taharah, ya, bersuci. Jadi kita sambung sedikit tentang air, yaitu air mutanajjis, ya, yang disebut sebagai air mutanajjis. Ya. Apa itu air mutanajjis? Ialah air yang jatuh najis ke dalamnya. Dan air ini terbagi kepada dua bahagian, ya. Air mutanajjis adalah air jatuh najis ke dalamnya. Asalnya air mutlak, tapi termasuk kotoran ataupun najis di dalamnya, maka dia sebut air mutanajjis. Dan dibahagi kepada dua bahagian. Yang pertama ada namanya air yang sedikit, ada yang namanya air itu banyak, ya. Pertama air yang sedikit. Bila air yang sedikit, yaitu kurang daripada 2 qullah. 2 qullahnya ataupun 2 kola, kita kuantitinya lebih kurang 200 kg ataupun 500 kati Baghdad, ataupun 200 liter lah, lebih kurang 200 liter. Bila mana air yang sedikit jatuh najis ke dalamnya, sama ada najis-najis yang kita telah belajar lah, najis-najis yang boleh dinampak seperti najis tahi, ataupun termasuknya air kencing, terpeciknya air kencing ke dalamnya. Jadi bila mana air ini tidak sampai 2 kola, dan bila mana terjatuh, walaupun sedikit, najis itu termasuk dalam air dan tidak berubah sifatnya. Dari segi warnanya tidak berubah, bau air itu tidak berubah, dan rasa air itu tidak berubah. Walaupun sedikit masuknya, contoh masuk teh cicak saja, teh cicak yang baru ataupun teh tikus kah, atau terpercik air kencing ke dalamnya, walaupun sedikit, kita tengok air itu macam tidak ada apa-apa saja pun, macam tak berubah saja pun, dia punya bau pun masih rasa yang air biasa, masih juga warnanya pun tidak berubah, pun begitu dia tetap dikira air yang sudah terkena najis, air mutanajjis. Nah, jadi bila mana air ini, perbahasan utama kita, air itu tidak boleh digunakan untuk ambil air wudu, ataupun air itu kita gunakan untuk mandi wajib. Tidak boleh. Tapi air itu kalau kita tengok masih bersih, tidak berubah sifatnya, bolehlah kita pakai untuk siram-siram apa-apakah, cuci baju kah, sebab yang masuknya cuma sedikit. Tapi bila mana masuk hukum bersuci, tidak boleh langsung untuk ambil air wudu ataupun gunakan mandi wajib ataupun hadas besarnya. Nah, ya, itu walaupun air sedikit, tidak sampai 2 kolah. Yang berdasarkan dalil daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma berkata, aku mendengar Rasulullah SAW ketika ditanya tentang air di padang pasir yang sering didatangi oleh binatang buas dan binatang-binatang lain. Nah, padang pasir itu ada tempat-tempat tempat-tempat tertentu yang ada air, yang kadang-kadang binatang buas juga di situ singgah untuk minum, ya.
Dan sahabat bertanya, oke air itu yang bekas-bekas diminum oleh binatang-binatang yang singgah di situ? Dalam matanya, idza kana al-ma'u qullatayn lam yahmilil khabath. Yang bermaksud apabila air itu cukup 2 qullah, ia tidak kotor. Maksudnya besar lah air itu kan dalam 200 liter. Nanti kita boleh kira sendirilah macam mana 200 liter itu. Dan dalam riwayat Abu Dawud begitu, fa innahu la yanjus. Air itu, tempat air yang didatangi binatang itu tidak najis sebab dia sudah melebihi 2 qullah. Bayangkan air-air yang tempat begitu besar lah, maka boleh digunakan. Dan dalam hadis itu dapat difahami air yang kurang daripada 2 qullah menjadi najis walaupun tidak berubah sifat-sifatnya. Kefahaman ini berdasarkan hadis Rasulullah SAW daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Nabi SAW bersabda, "Idza stayqadha ahadukum min nawmihi fala yaghmiz yadahu fil ina'i hatta yaghsilaha thalathan fa innahu la yadri aina batat yaduhu." Maksudnya apabila seseorang daripada kamu bangun daripada tidur, janganlah dia mencelup tangannya di dalam bekas air, sehinggalah dia membasuh tangannya dahulu sebanyak 3 kali. Ini kerana dia tidak mengetahui tangannya di mana diletakkan. Jadi Rasulullah melarang orang yang bangun daripada tidur mencelup tangannya terus ke dalam bekas yang ada air di dalamnya, mana-mana besen, baldi, dan terus dia celup. Kerana dia khawatiri tangannya dicemari najis yang tidak kelihatan. Sudah sedia maklum bahawa najis yang tidak kelihatan tidak akan mengubah keadaan air. Oleh itu, jika tindakan tersebut tidak menajiskan air disebabkan menyentuhnya, Rasulullah SAW tidak akan melarang daripada berbuat demikian. Maksudnya apa yang Rasulullah larang itu, maksudnya itu menunjukkan dia itu najis. Cuma hari ini dalam kehidupan kita yang moden, dia tidaklah kita biasa kalau lepas bangun tidur, kita punya tangan tidaklah kita terus celup di besen apa semua. Kita moden yang ada pipe, kita boleh buka pipe. Pun begitu kita basuh tangan kita. Tapi kalaupun ketiadaan air, contoh air tu kita simpan di satu bekas baldi ataupun besen, kita nak guna wuduk dengan air tadi, jadi tidak boleh langsung dicelup tangan kita, hendaklah dicuci dahulu. Dikhawatiri ada najis yang melekat ketika mana kita tidur. Kita gosok sana gosok sini, itu dikira najis berdasarkan hadis Nabi. Jadi kalau kita yang terus buka pipe itu tidak mengapalah, kita tidak mencelup. Ataupun dia pergi ke satu tempat yang ada tempat air wuduk dia nak berwuduk menggunakan air kolah tadi, air dalam kolam tadi, hendaklah dia basuh tangannya dahulu, bukan langsung dia celup ambil terus begitu. Biasa kita tengok kalau kita ambil wudu menggunakan air kolam yang besar, boleh kita gunakan gayung ataupun kita boleh guna celup tangan sahaja terus macam di Masjid Al-Kausar. Cuma air kumuran kita berkumur-kumur itu kita tidak buang ke dalam kolam itulah. Kita basuh di luar, ya. Okey, seterusnya bahagian kedua, air yang banyak, iaitu yang cukup 2 qullah atau lebih. Tadi air sedikit, jatuh sedikit najis sahaja, maka dikira air itu tidak boleh digunakan lagi untuk berwuduk. Ya, ini yang kalau kita perasan lah ya. Kalau tidak perasan ada terkena najis dalam tu apa semua, itu tidak mengapalah. Ini yang kalau kita dapat kesan. Kedua, air yang banyak yaitu air yang cukup 2 qullah atau lebih. Air ini tidak menjadi najis dengan semata-mata terjatuh atau tersentuh najis, tetapi ia menjadi najis apabila berubah satu daripada sifatnya. Apa sifatnya? Yaitu warna, rasa dan bau. Dalilnya ialah ijma' para ulama. Imam An-Nawawi menyebut dalam kitabnya Al-Majmu', Imam An-Nawawi, Ibnu Mujir berkata, ulama telah bersepakat bahawa air yang sedikit atau banyak apabila najis jatuh ke dalamnya dan berubah sama ada rasa, warna atau bau, air itu menjadi najis. Sekarang air itu banyaklah satu tangki. Walaupun najis jatuh ke dalamnya, ya, selagi mana najis itu tidak merubah rasa, bau dan warna air dalam tangki. Jadi kita ambil contoh tangki lah. Tangki itu lebih 200 liter, ya. Bila mana terjatuh tek cicak, jadi maksudnya tidak perlulah kita buang satu tangki air tadi, dia masih boleh digunakan sebab belum lagi merubah rasa, bau dan warna dia. Ini kalau banyak airnya. Tapi kalau air sedikit jatuh cicak tak boleh guna terus.
Ini kalau airnya banyak, kita tengok keadaannya. Yang tadi cicak lah misalnya, masih tidak berubah nih, oke si airnya banyak kan, maka itu masih boleh digunakan untuk bersuci ataupun kita angkat hadas besar. Contoh pula terkena bangkai tikus pula. Nanti kita boleh tengok lah, kalau bau sudah air itu maksudnya tidak boleh lah, kena dibuang semua. Jadi macam mana mau kesan, kita kesan sendiri. Oke, kerasanya, baunya dan warnanya berubah, tetap dikira najis. Ya, itu air yang boleh digunakan untuk bersuci. Keempat, tempat jenis air tersebut tidak semuanya boleh dibuat bersuci, yaitu mengangkat hadas dan menghilangkan najis. Maksudnya untuk bercebok juga tidak boleh guna air yang najis tadi, yang sudah bercampur. Dia mesti ambil wudu, mandi wajib, dan untuk bersihkan najis kita atau istilahnya bercebok tidak boleh. Ya, mesti air yang betul-betul mutlak. Tetapi air yang boleh dibuat bersuci hanyalah jenis yang pertama, yaitu air mutlak, dan yang kedua air musyammas. Air musyammas kita belajar hari itu boleh digunakan, cuma dimakruhkan, ditegah. Namun air kedua itu makruh digunakan pada badan. Sementara air jenis yang ketiga pula, walaupun suci, tidak boleh digunakan untuk bersuci. Ianya boleh digunakan untuk tujuan selain bersuci seperti minum, memasak dan sebagainya. Jadi air yang termasuk dalam baldi, walaupun sedikit air cicak, batik cicak tadi, tidak perlu dibuang semualah. Kita masih boleh guna untuk bilas-bilas pakaian kah, cuci-cuci tandas, langsung tidak dibuang. Ya. Manakala air jenis yang keempat, air mutan najis tadi, ia tidak sesuai untuk sebarang kegunaan, itu langsung dibuanglah. Ya. Itu tentang air. Jadi begitu beratlah agama Islam menitik beratkan kita sebelum sholat tadi untuk mensucikan diri kita. Ya, jadi mensucikan diri mesti guna air yang betul-betul mutlak, tidak boleh bercampur dengan apa-apa. Dan ada juga yang dikecualikan, seperti jika dalam air tadi, dalam baldi lah misalnya kan, terjatuh haiwan yang tidak mempunyai darah, haiwan yang tidak berdarah seperti cicak, lalat ya, yang tidak ada darah yang mengalir dalam badannya. Ada haiwan yang kita bunuh, ada darah yang mengalir. Ada haiwan yang tidak mengalir, dalamnya apa-apa darah, contoh belalang dan lalat. Jadi bila mana kedua haiwan ini termasuk dalam air, maka ini tidak dikira najis. Kita kasih keluar saja lalat tadi itu, jadi tidak dikira najis. Yaitu haiwan yang tidak berdarah. Itu contohnya lalat. Dalam satu hadis Nabi, idza waqa'a adh-dhubabu fi ina'in ahadikum famquluhu aw ighmisuhu fa inna fi ahadin janahihi dawa'un wa fil akhar da'un wa fil akhar dawa'. Jadi jika termasuk dalam bekas minuman kamu lalat ataupun apa-apa, lalat termasuk dalam bekas minuman kita, jadi hendaklah direndam. Rasulullah suruh rendamkan lalat tersebut. Sesungguhnya sebelah sayapnya itu penawar, sebelah sayapnya itu racun. Jadi Rasulullah tidak suruh membuang semuanya, sebab itu bukan najis. Sebab itu adalah haiwan yang tidak mempunyai darah. Tapi tengok kita juga lah, kalau yang jenis tidak gelik, bolehlah. Kalau jenis yang tidak berapa sedap, rasa mau dicelup balik lalat tu dalam teh tadi, rasanya boleh buang semua lah. Itu terpulang pada diri masing-masing. Tidak diwajibkan juga. Kalau nak mau bazir, boleh celup lalat itu sekali dan dibuang. Jangan minum sekali lalat tu, buang lalat tu, nanti rasa lalat pula ya. Tapi itu disunatkan lah ya. Kalau mau buang pun silakan ya. Oke, seterusnya kita masuk kepada hukum bejana ataupun bekas-bekas ataupun piring-piring, periuk-periuk ya, yang diperbuat daripada emas ataupun perak, ataupun juga distilahkan sebagai bejana. Bejana ya. Apa hukum lelaki memakai emas, memakai perak, memakai gelang, memakai apa lagi, memakai rantai leher. Ya, okay. Bejana ialah bekas yang diletakkan di dalamnya cecair atau seumpamanya. Terdapat beberapa perkara tentangnya. Okay. Bejana ialah tempat-tempat bekas-bekas yang kita boleh letak apa-apa di dalamnya. Pertama, hukum menggunakan bejana
yang diperbuat daripada emas dan perak. Ya. Hukum menggunakan bejana emas atau perak dalam apa jua keadaan seperti untuk berwudu dan minum, kecuali dalam keadaan darurat yang tidak ada pilihan, ya, yaitu haram menggunakan bejana emas, ya, sama ada lelaki ataupun perempuan. Dia tidak boleh minum daripada bekas-bekas emas ataupun bekas-bekas perak yang diperbuat daripada perak dan emas. Nah, sama ada dia simpan dalam satu bekas untuk berwudu pun tidak boleh. Ya. Hal ini berdasarkan hadis Nabi SAW daripada Huzaifah bin Al-Yaman radhiyallahu anhu berkata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, la talbasul harira wala dibaja wala tashrubu fi aniyati adh-dhahabi wal fiddah wala ta'kulu fi shihafiha fa innaha lahum fid dunya wa lana fil akhirah. Maksudnya ini kenapa Nabi larang semua itu dalam hadis. Maksudnya janganlah kamu memakai sutra. Bagi laki ini pakai sutra ataupun minum dalam bejana emas atau perak, dan janganlah kamu makan dengan pinggan yang diperbuat daripada kedua-duanya emas dan perak tadi. Ini kerana kedua-duanya adalah untuk kegunaan orang kafir di dunia, sedangkan emas dan perak itu adalah kegunaan kita di akhirat. Jadi emas dan perak ini adalah perhiasan tempat-tempat minum orang-orang kafir. Sebab bagi mereka surga mereka di dunia. Jadi kita diharamkan untuk gunakan kedua-dua tersebut. Sebab kedua itu akan kita gunakan di akhirat. Ya. Itu termasuk lelaki dan perempuan. Ya. Riwayat Imam Al-Bukhari. Juga dikiaskan pengharaman menggunaan bejana emas dan perak untuk makan dan minum kepada sebarang penggunaan yang lain seperti pemilikan untuk tujuan perhiasan dan seumpamanya. Pengharaman ini meliputi lelaki dan perempuan. Walaupun kita beli tadi mangkuk-mangkuk tadi itu emas dan perak, kita tidak guna, tapi untuk hias-hias rumah saja pun tidak dibolehkan. Untuk perhiasan-perhiasan juga tidak dibolehkan. Okey, itu hukumnya. Dan tidak boleh kita makan dan minum di atas bejana emas dan perak. Tidak boleh juga dibuatkan perhiasan sama ada lelaki atau perempuan. Tapi hari ini kita tidak nampak orang gunakan emas dan perak, kan? Dia terlalu kaya dia. Jadi kalau dia kaya mana sekalipun, tetap juga dia tidak boleh guna bekas yang dibuat daripada emas dan perak. Dia tidak tahu saya guna hartanya untuk apa. Dibelinya emas dan perak, banyak betul hartanya. Itu hukum pertama. Hukum kedua pula hukum menggunakan bejana yang ditampal dengan emas atau perak. Ini ada besen ataupun bekas-bekas tembikar yang rosak, pecah, tapi ditampalnya guna emas dengan perak, emas ataupun perak. Jadi hukumnya adalah haram menggunakan bejana ataupun bekas yang ditampal dengan emas sama ada kecil atau besar. Adapun bejana yang ditampal dengan perak, ya, untuk emas, jika untuk bejana yang ditampal dengan emas maka haram sama sekali. Sedikit ke diguna, besarkah banyakkah diguna, tetap dikira haram. Tapi kita tidak nampaklah kes ni hari ini siapa mengguna emas untuk menampal tembikar-tembikar piring-piring yang pecah. Ya, terlampau kaya kali dia tu. Ya. Adapun bila mana yang pecah tadi ditampal dengan perak, maka dia ada dua hukum. Jika tampalan itu kecil dan bukan untuk tujuan hiasan adalah harus. Dia tampal tadi piringnya tadi, piring-piring dulu tembikar dulu kan, dia tampal dengan perak. Jika sedikit saja dia guna perak tadi untuk makan dan minum, bukan untuk perhiasan, maka ini adalah diharuskan. Ya, ini yang pecah tadi ya, pecah dia tampal guna perak. Ya, tetapi jika tampalan itu besar serta tujuannya adalah untuk perhiasan, berhias, maka hukumnya adalah haram, maka tidak boleh. Namun sekiranya tampalan itu besar kerana perlu ataupun kecil untuk tujuan hiasan, hukumnya makruh. Jadi itulah tentang bekas-bekas emas dan perak. Ya, di dunia ni maksudnya kita tidak dibenarkan. Orang Islam tidak dibenarkan untuk guna emas dan perak. Jadi dalil yang menunjukkan harus menggunakan bejana yang ditampal dengan perak yang banyak kerana perlu adalah dasar hadis Nabi. Dia boleh guna tadi dia, perak tadi dia boleh gunakan untuk menampal bekas yang pecah. Ra'aitu qadahan Nabi sallallahu alaihi wasallam 'inda Anas bin Malik wa kana qadin sada'a fasalsalahu bi fiddatin
Wa qala Anas laqad saqaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadzal qadahi akthar min kadza wa kadza. Maksudnya aku melihat mangkuk Nabi sallallahu alaihi wasallam pada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Mangkuk tersebut telah pun pecah dan ditampal dengan perak. Anas berkata, aku telah memberi minum kepada Rasulullah. Anas ni adalah pembantu Nabi ya. Pembantu Nabi. Itu masa dia mau beri minum kepada Rasulullah dalam satu bekas yang pernah pecah dan ditampal dengan perak, dan dia telah beri minuman itu kepada Nabi dengan menggunakan mangkuk itu beberapa kali, dan Nabi tidak melarangnya. Maksud itu bekas yang pecah tadi guna perak yang sedikit untuk menampalnya dibolehkan. Tapi ini hukum-hukum yang dulu-dulu lah ya. Kalau ya dia terpakai juga pada masa sekarang, cuma kita tidak nampak lagi orang menggunakan perak ataupun emas menampal barang-barang yang pecah. Sayangnya itu pula kan, orang untuk perhiasan pula tuh. Ketiga, hukum menggunakan bejana yang diperbuat daripada bahan galian yang mahal. Ya ini bekas tapi dibuat daripada tembikar yang mahal, macam permata-permata, bukannya emas dan perak ya. Macam permata-permata ya, itu pun cantik aja tuh. Mangkuk-mangkuk hari ini pun kalau satu set pun apa pun mau 200-300 juga kan? Jadi apa hukumnya? Harus menggunakan bejana yang diperbuat daripada bahan galian yang mahal seperti berlian, permata, ataupun koral yang daripada barang-barang laut itu, dan lain-lain. Hal ini karena tiada nas melarangnya. Yang dilarang cuma emas dan perak. Buatan-buatan lain tu boleh. Macam piring-piring, gelas-gelas yang kita tengok tu lah, bukan emas dan perak, maka itu dibolehkan. Dan asal sesuatu adalah harus lagi mana tidak ada dalil yang mengharamkannya. Okey. Keempat, hukum menggunakan bejana orang kafir. Ini bekas orang kafir pula, piringnya, gelasnya. Apa hukumnya kita gunakan? Harus menggunakan, macam boleh menggunakan bejana ataupun bekas orang kafir, orang Kristian ya, Yahudi dan Nasrani. Berdasarkan hadis daripada Abu Tha'labah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah SAW bersabda, "Faghsiluha wa qulu fiha." Dan sahabat pernah bertanya tentang bolehkah guna bekas-bekas orang kafir Kristen ni. Maka Rasulullah beritahu, basuhlah bejana tersebut dan makanlah dengannya. Basuhlah bejana tersebut dan makanlah dengannya. Kecualilah kita sudah tahu memang bekas itu sentiasa dia pakai makan untuk makan babi misalnya, pernah nampak depan-depan mata kita, maka tidak bolehlah kita kena basuh dia, kena sertu dia. Kena ada cara pembasuhannya yang kita akan belajar nanti dalam bab yang lain. Jadi kalau orang Kristen tadi dia bagi juga kita minum ataupun makan, kita tahu dalam itu pun kita tak pasti dia makan babi atau tidak, perkara yang tidak pasti tadi, maka kita boleh untuk minum tadi. Di dalam restoran juga kita makan dan minum, ada juga orang Kristen masuk, orang non Muslim, dia guna sudu yang sama, mangkuk yang sama, masuk juga dalam mulutnya. Ya, hal-hal yang kita itu tidak mengapa. Ya. Perintah membasuh bekas adalah sunat kerana ia mungkin telah tercemar disebabkan orang kafir menggunakannya untuk minum arak, makan babi dan sebagainya. Demikian juga hukum menggunakan pakaian mereka dan seumpamanya sama dengan hukum menggunakan bejana mereka. Jadi tidak ada masalah untuk kita gunakan bekas-bekas daripada mereka. Kecuali kita nampak sudah bekas tu memang bekas babi, barulah kita kena sertu dia. Bukan disamak, kena disertu dia. Begitu pakaian-pakaian yang kita beli daripada mereka, kita tidak perlu sama. Ya, cabut begini, pakai ini pernah kena anjing kan, pernah kena babi kan ya. Itu terlalu menyukarkan hidup kita. Islam itu memudahkan. Maka kita boleh beli baju-baju yang dibuat daripada mereka, bekas-bekas yang dibuat daripada mereka yang selagi mana bukan bekas emas dan perak. Dan begitu juga hukum memakai emas putih. Emas putih juga dikira sebagai emas sebab dia ada bercampur emas. Ya, okey. Jadi sekarang yang tadi hukum menggunakan bekas-bekas ya, mangkuk-mangkuk, gelas-gelas. Sekarang pula memakai perhiasan. Emas adalah untuk perempuan sahaja. Jadi lelaki dia pakai emas tulin ke, emas perak ke, emas yang putih ke, bercampur dengan ini ke, bercampur dengan apa-apa sekalipun ada juga emas dalamnya, maka tidak boleh bagi lelaki. Lelaki diharamkan. Walaupun dia pakai gelang, Ustaz saya pakai gelang ni, gelang yang bukan emas, gelang perak apa semua, tetap juga itu menyerupai
perempuan itu ada perhiasan perempuan, dia beranting-anting, dia menggunakan rantai di leher, maka itu tidak, Nabi tidak memakai dan melarangnya. Adapun cincin maka dibolehkan. Cincin yang dibolehkan adalah cincin yang jelas bukan juga perak, tapi yang jenis yang logam-logam sedikit kan. Ya. Oke. Itu tentang hukum memakai barang-barang yang diperbuat daripada emas dan perak. Sekarang kita masuk jenis bersuci pula. Bersuci daripada najis. Sekarang jenis-jenis bersuci. Adapun kita kena belajar apa itu najis-najis dan apa yang dikategorikan sebagai najis dan apa yang bukan najis. Ya. Oke, air setelah selesai kita belajar jenis-jenis air dan hukum memakai bekas-bekas tadi. Sekarang jenis bersuci. Nah, jenis maksudnya becebo lah, salah satu becebo, membasuh pakaian yang terkena itu, terkena ini. Ya. Jadi bersuci ini terbahagi kepada dua jenis, yaitu bersuci daripada najis dan bersuci daripada hadas. Bersuci daripada najis, bersuci daripada hadas. Bersuci daripada najis ini adalah bersuci daripada najis yang kita nampak, seperti tahi ataupun air kencing yang boleh nampak. Adapun itu ataupun najis yang kita tidak nampak, hadas. Hadas kecil dan hadas besar. Kita berhadas dalam diri kita berhadas, tapi kotorannya tidak nampak. Kita berhadas besar, tapi kita kotorannya tidak dinampak. Itu namanya bersuci daripada hadas. Oke, bersuci daripada najis. Arti najis dari apa itu najis? Arti najis dari segi bahasa adalah semua benda yang kotor. Pada segi syarak pula adalah benda kotor yang menghalang sahnya solat, seperti darah dan kencing. Ya, najis ini apa yang semua benda yang kotor yang boleh menghalang sahnya solat kita. Oke, benda-benda najis adalah terlalu banyak dan paling utama mempunyai 7 perkara. Banyak jenis najis, kita bahaskan 7 perkara. Ya, najis. Apa yang najis dalam dunia ini? Ya, pertama arak dan semua cecair yang memabukkan. Sama ada arak itu diperbuat daripada anggur ataupun yang lain-lain lah. Ya. Cecair arak adalah dan semua cecair yang memabukkan. Hal ini berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun. Maksudnya bahwa sesungguhnya arak dan judi dan pemujaan berhala dan mengundi nasib dengan batang-batang anak panah adalah semuanya adalah kotor, itu keji. Ya. Dan semua itu adalah haram. Maksud kotor dalam ayat di atas ialah najis. Semua itu adalah najis. Dan daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kullu muskirin khamrun wa anna kulla khamrin haram. Maksudnya setiap yang memabukkan adalah arak dan setiap arak adalah haram. Ya. Oke. Dan arak ini adalah najis. Najis maksudnya bila mana kita terkena air arak, kita kena basuhlah sehingga hilang rasa bau dan warna dia. Tak perlu yang disertu disamak yang lain-lain. Ya, dia adalah haram. Jadi kalau ternampak bekas-bekas botol arak yang ada isi, maka perlu kita hapuskan. Ternampak botol arak, walaupun kita tak tahu siapa punya apa, kita boleh pecahkan dan tak boleh kecap ya. Mungkin ada orang punya kali mau minumnya apa semua. Kita boleh pecahkan. Bukan yang di kedai-kedai kita pecahkan ya, maksudnya ternampak di mana-mana satu pondok ke apa, jumpa kasih pecah. Ya, takut orang minum nanti begitu. Jangan bahasakan mungkin orang punya ni dia mau minum kali ini apa semua. Tapi jarang yang berisi kita tengoklah, biasa orang yang kita tengok yang tinggal yang botol-botol. Tapi airnya itu adalah najis. Mesti dibersihkan, ya. Seperti mana kita cuci baju, kita cucilah mana-mana pakaian yang terkena. Dan jadi kalau terpegang botol arak, contoh di supermarket lah kan, di supermarket yang besar, kedai-kedai yang ada menjual arak di dalamnya, kita terpegang dan arak itu misalnya sejuk dalam esbok dan botol itu berembun lah kan, berais dan itu air itu bukannya air arak, itu adalah air yang disebabkan sejuk dalam peti ais tadi. Jadi air yang berembun di botol tadi itu bukan arak. Arak itu yang di dalamnya. Dan
Tidak boleh juga kita, diharamkan juga orang-orang yang bersekongkol dengan arak, kerja di kedai arak, supermarket yang ada kedai arak. Maksudnya kita pergi supermarket, pekerja-pekerja yang mengendalikan arak termasuk dalam dosa besar, 10 golongan yang Allah laknat. Nah, jadi kalau supermarket yang besar misalnya survei, ada kaunter arak itu memang khas, dia punya cashier di situ. Jadi kalau cashier tadi dihaskan di situ dan orang muslim yang bekerja di situ, dia termasuk golongan yang dilaknat. Itu berdosa besar, maksudnya gajinya haram, tidak berkat. Nah, jadi maksudnya dia boleh minta sama bosnya tukarkan di tempat yang lain. Sebab arak tu dia tidak masuk dalam satu cashier yang utama. Dia satu tempatnya. Macam kaunter susu lah. Nah, kaunter yang lain tu dalam satu kaunter. Kaunter minuman-minuman keras tu di tempat lain. Jadi kalau boleh jangan ada orang Islam yang ambil alih di bagian cashier itu lah, juru jual tadi tu. Dia termasuk orang yang dia laknat, gajinya dikira haram. Ya. Tapi kalau supermarket besar kita boleh elak, kita boleh bincang dengan bos tadi apa semua. Kita termasuk dia tahu hukum arak tu dia guna cashier yang khas, tidak bercampur dengan, contoh kita beli gula, beli beras itu betul arak masuk dalam bakul sekali. Dia ada tempat yang khas. Ya. Jadi tempat yang dia buat kedai yang sukar dia lah adalah seperti 7-Eleven lah. Dia satu kaunter siap di depan. Itu siap cashiernya. Kau berputar-putar kedai di situ siap kau bayar. Jadi arak ke orang ambil, orang-orang Kristen ke misalnya ambil arak, dan selalu majoriti yang kerja itu orang Muslim. Maka itu dikira pekerjaan yang haram lah. Ya. Jadi kalau boleh mana-mana yang bekerja kita carilah. Kalau boleh doa pada Allah dimurahkan rezeki dapat kerja tempat lain. Itu tidak termasuk kerja yang halal untuk dia. Terpaksa ke apa tidak, sebab kita masih ada punya pilihan kerja di tempat lain. Ya, arak itu adalah najis dan 10 golongan yang bersekongkol dengan arak, membeli arak, membawa arak, menyusun arak di rak-raknya, membersihkan arak, dipesan arak dengannya, semua yang ada berkaitan tentang arak maka dia dikira haram, berdosa besar. Ya, jadi itu adapun kalau kita lihat 7-Eleven di ataupun mana-mana kedai lah kan, tidak seperti 7-Eleven, mana-mana yang kedai menjual, adanya jual arak dalam tu dan satu kaunter sahaja disediakan pembayaran. Maka kesianlah pekerja tadi, paksa dia yang bungkuskan botol arak dalam plastik, dia yang transaksi jual beli, maka itu dikira berdosa. Tidak boleh. Ya. Kalau boleh kerja di tempat lain, cari kaunter yang bukan di situ orang bayar arak, di kaunter khas. Letaklah yang non Muslim, yang orang bukan Islam, mengasih balik duitnya di situ. Jangan orang-orang yang Islam. Ya. Itu najis yang pertama, najis arak. Ya. Adapun penggunaan arak dalam perubatan ataupun alkohol dalam perubatan, maka ia dibolehkan menggunakan dos-dos yang tertentu. Menggunakan dos-dos yang tertentu, tidak boleh yang berlebihan. Ya, sama juga alkohol yang digunakan untuk minyak wangi, alkohol yang digunakan untuk sanitizer, yang untuk kasih bersih tangan tu. Baik itu bukan alkohol yang kita pakai minum. Ya, dia untuk tujuan perubatan. Tapi ada dos-dos yang ditentukan, bukan suka hati. Ya, di orang-orang yang sains ni dia tahulah macam mana nak tentukan dos-dos dia tadi apa semua. Ya. Jadi yang maksud sini yang dia minum memabukkan sehingga dia mabuk, maka dia dikira haram. Ya. Yang kedua, najis kedua adalah adik-beradik ini anjing dan babi, anjing dan khinzir. Ya. Hal ini adalah berdasarkan hadis Rasulullah SAW. Rasulullah bersabda, "Tuhuru ina'i ahadikum idza walagha fil kalbi fihi al-kalbu an yaghsilahu 7 marratin ulahunna biturabi." Maksudnya untuk membersihkan bekas kamu apabila dijilat oleh anjing, satu periuk, satu bekas, satu gelas yang dijilat oleh anjing, hendaklah kamu membasuhnya sebanyak 7 kali. Dan basuhan pertama hendaklah dengan air yang bercampur tanah. Ya. Anjing dan babi itu dia haiwan bukan yang haram secara orang pegang seharam, orang sentuh seharam. Jangan dipandang terlampau hina pula anjing dan babi. Itu makhluk Allah juga. Yang haramnya itu kalau kita memakan dagingnya. Adapun berbuat baik dengannya tidaklah haram. Maksudnya jumpa saja dipukul, maksudnya tidak. Dia juga haiwan yang perlu untuk hidup.
Dia haiwan ciptaan Allah. Dia jadi yang terlampau eligik betul. Yang haram ini kita makan dan kita makan daging dia, ataupun tersentuh mana-mana bahagian yang basah di anggota anjing dan babi tadi. Ya, biasanya kaum kita ni dia eligik betul anjing dan babi, tapi dia tidak memikirkan benda-benda haram yang lain. Contoh riba, contoh memegang anak perempuan yang bukan mahram dia. Itu juga dikira haram. Tapi di kepala otaknya hanya haram tu anjing dan babi. Bercewek sama orang, bawa anak orang lain tidak haram. Nah, sebab dia pikirannya anjing babi syar'i, lain tidak haram. Mencuri-curi projek orang, menggombal-gombal ini, ikut-ikut yang yalah semua bersekongkol apa semua, maka itu jadi kira haram. Ya, jadi jangan fokus kepada anjing dan babi. Memakan duit haram juga haram, hasil curi, hasil riba, hasil berjudi, semua itu haram. Tapi yang haram di kepalanya adalah anjing dan babi. Yang lain tidak haram. Ataupun haram maksudnya bilangnya hasil uang judi, yang penting bukan untuk makan. Silapnya dapat hukum-hukum sendiri ya. Hukum Allah dimain-mainkan begitu. Nah, hal ini dalam riwayat yang lain dia beritahu salah satu daripada basuhan tersebut adalah air yang bercampur dengan tanah. Okey. Ini nanti kita akan belajar macam mana nak membasuhnya lah ya. Anjing dan babi terkena, ambil satu besen air, satu besen air yang mana kamu rasa, contohlah selipar kita terjilat anjing kah, yang kita nampak lah kan, tangan kita terjilat anjing kah, apa semua tiba-tiba digigit anjing, maka dibasuh tempat yang terkena air liurnya tadi. Guna besen yang pertama dicampurkan dengan tanah. Kita basuh di situ, lepas itu barulah kita bilas dengan 6 kali basuhan air mutlak, maka suci sudah di situ. Itu siap dihilangkan tuh, hilang sudah benda haramnya. Sedangkan benda-benda haram yang lain, makan duit haram apa semua, perlu minta doa kepada Allah, memohon taubat. Jadi bersihkan haram tadi itu siap diguna tanah, 6 kali air mutlak. Yang bercewek sama anak orang, mau bawa yang pegang-pegang tangan yang haram bagi dia, macam mana mau disucikan tu? Mau guna air juga. Jadi kena bertaubat kepada Allah, berdoa dan insaf, tidak lagi mengulangi perbuatan tersebut. Ya. Ketiga adalah bangkai. Hadis yang ketiga adalah bangkai. Bangkai adalah semua binatang yang tidak halal yang mati dan binatang halal yang mati tanpa disembelih dengan cara yang ditetapkan oleh syarak. Bangkai adalah semua binatang yang tidak halal. Ya, semua binatang tidak halal yang mati dan binatang halal yang mati tanpa disembelih. Okey. Dan semua binatang bila mana dia mati akan jadi bangkai lah, akan jadi bangkai. Dan bila mana sudah jadi bangkai tidak boleh dimakan lah, tidak boleh dimakan. Ataupun binatang yang halal dia mati tanpa disembelih. Dia mati tanpa disembelih ataupun dengan cara yang ditetapkan oleh syarak. Dia binatang halal tapi dia sembelih binatang ayam tadi itu untuk satu pemujaan, untuk kasih hanyut di sungai, untuk kasih letak di laut. Dia sembelih binatang, sedangkan yang disembelih itu halal. Yang disembelih itu binatang yang halal, ayam, kambing, ataupun lembu. Tapi dia buat ritual untuk penyembahan yang lain. Untuk maka daging itu haram untuk dimakan. Dan memang dia orang yang sembelih pun dia tidak makan daging tuh. Dia simpan je, kasih hanyut di sungai, kasih simpan di laut, kasih penunggu laut misalnya begitu, sebab mereka berlaku syirik. Dan kita yang ternampak daging tadi itu pun kita tidak boleh makan. Walaupun kita bukan dinampak aja nih, balik dorang kita ambil ayam dorang, kita bawa. Sebab itu sudah tersalah niat. Sebab dia sembelih tadi itu adalah untuk sembahannya yang lain. Ya, walaupun haiwan itu halal, ya. Dalam firman Allah, hurrimat 'alaikumul maitata, diharamkan kepada kamu memakan bangkai binatang yang tidak disembelih. Ya. Pengharamannya adalah disebabkan ianya najis. Ya, termasuk juga dalam hukum bangkai adalah semua yang disembelih untuk berhala. Ya, berhala dan yang disebut nama selain daripada nama Allah. Ya.
Jadi apa-apa sembelihan di Malaysia ini adalah mengikut garis panduan yang ditentukan oleh Jabatan Agama Islam, Jabatan Kemajuan Islam Malaysia. Dorang akan tengok macam mana cara sembelihan, lulus ke tidak, menepati syarat ke tidak, barulah ayam itu dibenarkan untuk diproses dan dijual kepada umat Islam. Kalau tidak, dia akan dikira haram kita makan, sebab yang sembelihnya sudahlah bukan Muslim, tidak menyebut nama Allah lagi. Rupanya kita makan sembelihan-sembelihan mereka. Jadi Jabatan Agama Islam kena bertugas dengan baiklah, biasa memerhati apa semua. Itu makanan harian kita. Rupanya kita makan sembelihan orang lain. Begitu ya, maksudnya tidak berkat masuk dalam badan kita walaupun kita tidak tahu. Ya. Oke, jadi bangkai, jenis bangkai yang dikecualikan. Ada yang dikecualikan. Ya, bangkai mana yang dikecualikan? Ataupun kita tidak dikira bangkai. Bangkai ini najis ya. Pertama, mayat manusia. Mayat manusia itu tidak dikira najis lah. Ya. Mayat manusia bukannya najis. Hal ini berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa laqad karramna bani Adam." Dan sesungguhnya kami telah memuliakan anak-anak Adam. Maksud kemuliaan manusia ialah mereka suci sama ada hidup ataupun mati. Kita hidup atau mati kita tidak dikira najis. Ya. Sebab satu masa Abu Hurairah dia dalam keadaan hadas besar. Maksudnya dia mimpi lah. Bagi orang lelaki dia mimpi hadas besar. Dan terjumpa Rasulullah, tapi dia melarikan diri daripada Rasulullah. Dia malu untuk bersalaman dengan Rasulullah, sebab dia rasa dirinya itu kotor. Dirinya itu kotor dan bernajis, sebab dia belum mandi wajib lagi. Dan Rasulullah pun bagi tahu kepada dia, Subhanallahi innal muslima la yanjus. Maha suci Allah, sungguhnya Muslim itu bukanlah bernajis. Muslim itu bukan bernajis. Itu hanya hadas besarmu, bukannya kau tu najis sampai tidak boleh bersalaman dengan orang. Ya. Oke, bangkai seterusnya yang dikecualikan adalah ikan. Ikan tidak dikira bangkai, sebab ikan dan belalang ya, ikan dan belalang. Bila mana kita nampak ikan mati ataupun belalang mati, dia tidak dikira bangkai, dia boleh dimakan. Selagi mana tidak busuk lagi lah. Ikan itu belum busuk, terjumpa di mana-mana, maka kita boleh makan. Terutama yang di laut lah, kita jumpa di laut. Ya, kedua-dua ini berdasarkan hadis sabda Rasulullah SAW, "Uhillat lakum maitatani wa damani, fa ammal maitatani fal hutu wal jaradu, wa ammad dimani fal kabidu wat bihalu." Maksudnya dihalalkan kepada kamu dua jenis bangkai dan dua jenis darah. Ada dua jenis bangkai dan dua jenis darah yang orang Islam boleh makan. Dua jenis bangkai tersebut ialah ikan dan belalang. Manakala dua jenis darah pula ialah hati dan limpa. Hati dan limpa pada binatang tadi, pada yang kita makan itu darah yang dihalalkan. Sebab dia darah yang bukan mengalir, darah yang keras dalam hati dan limpa, beku dia. Ya, adapun bangkai belalang ataupun ikan, siapa mau makan silakan. Kalau nampak ikan mati, kita beli ikan di pasar ikan itu pun mati juga kan, bukan disembelih kan. Ikan itu jadi sembelih, bila ditangkap dari laut dibiarkan dia mati begitu. Maka dia tidak membusuk, so ada ais, ada ubat dia. Itu bangkai yang dihalalkan, so dia bukan disembelih. Begitu juga dengan belalang. Kecuali lah dia tu memang belalang tu kamu beli makan, ya terpulang lah. Tapi ada orang yang memakannya. Di mana dia jumpa belalang itu mati, maka dia boleh makan, cabut kepalanya kah, digorengnya kah apa semua, masuk sambal kicapnya apa semua ya. Itu halal. Dua bangkai dan dua jenis darah hati dan limpa. Itu bangkai yang dikecualikan. Seterusnya, keempat, darah yang cair. Darah juga termasuk najis. Darah yang cair dan nanah. Darah macam mana nih yang najis nih? Darah firman Allah Subhanahu wa taala, "Au damam masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun." Maksudnya atau darah yang mengalir atau daging babi, kerana sesungguhnya ia adalah kotor. Ya. Darah yang cair termasuk nanah. Okey.
Adapun darah yang dimaafkan ketika mana kita terpukul, kita dalam keadaan sholat, ya, berdarah kita punya muka dalam sholat. Contoh imamnya bacaan panjang, dia pijit, ada jerawat di muka, ini pijit-pijitnya apa semua, maka terkeluarlah darah yang cair tadi daripada muka dia tadi. Maka darah itu juga dikira najis, tapi najis yang dimaafkan, ya, darah yang dimaafkan, darah yang najis tadi, ya. Seterusnya kencing dan najis manusia dan binatang. Kencing dan najis manusia dan binatang. Oke, ini najis yang seterusnya. Kencing manusia dan binatang. Oke, hal ini berdasarkan hadis seorang Arab Badui yang telah kita kisahkan sebelum ini. Terkencing dalam masjid. Lalu Rasulullah SAW bersabda, "Subbu alaihi dhanuban min ma'in." Ya, jiruskan ke atas kencing itu setimbang air. Maksudnya air kencing juga najis. Ya, air kencing juga dikira najis. Dalam hadis ini memerintahkan supaya menjirus air ke atas kencing, menunjukkan bahwa kencing adalah najis, ya. Keenam, setiap bahagian yang terpisah daripada binatang semasa hidup adalah najis. Setiap anggota badan ataupun bahagian yang terpisah daripada binatang semasa hidupnya adalah najis. Oke, hal ini berdasarkan hadis Rasulullah SAW bersabda, "Ma khuti'a min bahimatin fahuwa maitah." Apa-apa yang dipotong daripada binatang adalah bangkai. Ya, apa-apa yang dipotong daripada binatang adalah bangkai ketika hidupnya. Ketika hidupnya. Dikecualikan rambut dan bulu binatang yang dagingnya halal dimakan. Ya. Dikecualikan rambut dan bulu binatang yang dagingnya halal dimakan. Contoh kambing biri-biri. Dagingnya halal dimakan, dan semasa hidup daging kambing biri-biri itu orang akan memotong bulunya, mengambil bulunya untuk membuat baju. Jadi kambing biri bila panjang siap bulunya dipotong, dia macam jadi ayam togel, tidak ada bulu, sebab diambil bulunya untuk buat baju. Jadi bulu tadi itu tidak dikira najis, sebab dia termasuk yang dikecualikan, ya, rambut atau bulu binatang yang dagingnya halal dimakan. Tapi bulu kucing, kalau bulu kucing tidak halal dimakan. Hewan yang bertaring, punya kuku. Jadi macam mana bulu tadi itu? Sukar kita untuk elakkan. Banyak bulu kucing di mana-mana, terutama di rumah-rumah kita. Maka bulu binatang seperti kucing dia dimaafkan. So, dalam hadis Nabi diberitahu, "Al-mutawwafina 'alaikum wal mutawwifat." Kerana haiwan itu adalah termasuk yang selalu ulang-alik ke rumah kamu, yang selalu kadang-kadang hidup bersama manusia, naik ke rumah, dia tidak dikira. Adapun bulu-bulunya terkena di mana-mana baju, tidak perlu dibasuh. Sukar untuk dielakkan juga tu. Itu dimasuk haiwan-haiwan yang jinak yang bulunya sukar untuk dielakkan. Dia tu yang sering keluar masuk di rumah-rumah manusia, di kediaman manusia. Maka dia tidak dikira najis. Tidak perlu kita cari baju kita ada bulu-bulu kucing, kita cabut apa semua, biar siaplah begitu. Ya. Itu najis yang keenam, ya. Yang ketujuh, susu binatang yang dagingnya tidak halal dimakan. Susu binatang yang dagingnya tidak halal dimakan seperti keldai dan seumpamanya adalah najis. Sebelum tadi itu terlupa saya, tadi yang dihalalkan tadi dia punya bulu, rambut dan susunya. Susunya yang halal dimakan tidak mengapa, tidak haram, itu memang keperluan manusia. Ya, diperah susunya unta ataupun kambing tadi semasa hidupnya. Ya, dia tidak diperah ketika dia mati, ya. Susu tu dia tu terproses dalam badannya ketika dia hidup, maka diperah susu tadi itu ketika dia hidup, itu tidak dikira najis. Kalau di Arab sana orang direct minum, terus minum susu tadi, walaupun masih ada bau kambing, masih ada bau unta, tapi itu yang masih fresh, masih segar, yang betul-betul beri tenaga. Tidak sama susu kita hari yang sudah diproses, sudah masuk dalam kotak, sudah disejuk bekukan, maka dia tidak sesegar
yang betul-betul daripada susu kambing terus ke mulut kita. Diambil dia dalam satu bekas terus diminum. Itu yang segar betul-betul. Jadi bulunya, susunya tadi itu dibolehkan diambil ketika hayat hidupnya, ya, binatang yang boleh dimakan, ya, binatang yang boleh dimakan. Adapun bulu-bulu ataupun susu daripada keldai tidak dimakan. Susunya tidak boleh diminum, dagingnya tidak halal, seperti binatang-binatang lain yang mempunyai susu. Seperti susu anjing, tidak perlu kita ambil susu anjing untuk diminum. Sebab binatang tu bukan halal dimakan. Oke, terusnya perbahasan adalah najis aini dan najis hukmi. Apa itu najis aini dan najis hukmi? Najis aini ialah semua najis yang berjirim, yang boleh dinampak ataupun mempunyai sifat zahir, yaitu warna atau bau seperti tahi, kencing ataupun dan darah. Najis aini yang boleh kita nampak, ain yang kita boleh nampak dia. Adapun najis hukmi secara hukum ialah semua najis yang telah kering dan kesannya telah hilang. Dengan kata lain, kesan warna atau bau najis tersebut tidak ada lagi. Contohnya baju yang terkena kencing kemudian ia kering dan kesannya tidak zahir lagi. Contohnya air kita punya seluar yang terkena kencing tanpa kita sedar dan tidak mempunyai kesan. Bila dia kering tidak ada kesan. Tidak ada kesan air kencing di tempat seluar kita tadi. Maka itu adalah najis hukmi yang tidak dinampak sudah. Yang tidak dinampak. Oke, seterusnya pembahagian najis mughallaza, najis mukhaffafa dan najis mutawassita. Najis mughallaza, najis mukhaffafa dan najis mutawassita. Oke, kita habiskan ini ya untuk tajuk najis. Ini pun rasanya sudah kita belajar, tapi kita ulang kaji ya. Oke, najis mughallaza yaitu najis jenis yang berat, yaitu anjing dan babi. Ya, dalil menunjukkan najis ini jenis yang berat ialah dia tidak memadai membasuhnya dengan air sekali saja seperti najis-najis yang lain. Apa bukti dia berat? Najis ini berat. Dia tidak sama cara basuhannya dengan yang lain. Nah, contoh najis yang lain kita cuma bilas guna air biasa saja. Tapi ini berbeza, cara basuhannya menggunakan air tanah. Itu menunjukkan itu najis yang berat. Ya. Dalam hal ini ia mestilah dibasuh dengan air sebanyak 7 kali, satu daripadanya dengan air tanah, sebagaimana yang dinyatakan dalam hadis yang lalu, yaitu hadis tentang anjing menjilat bejana, menjilat gelas ataupun piring tadi. Dikiaskan pula hukum babi kepada hukum anjing sebagai najis berat kerana babi lebih buruk keadaannya daripada anjing. Sebab dalil pengharaman najis tentang babi ini tidak ada. Tapi dia dikiaskan dengan anjing tadi, sebab babi lebih buruk keadaannya daripada anjing. Ya, dia najisnya, tapi jangan takut dipandang dia najis lah. Kesian juga dia pun haiwan lah. Ya, oke. Macam mana cara nak membasuhkan? Cara nak membasuhnya adalah dibasuh dengan air sebanyak 7 kali dan satu daripadanya dengan air tanah seperti saya beritahu tadi. Sama ada najis tersebut najis aini ataupun hukmi, dan sama ada terkena pada pakaian, badan ataupun tempat. Baju kita ke terkena, badan kita ke ataupun di tempat-tempat tikar ke, kita nampak kesannya ada, maka gunalah tadi air tanah satu besen tadi, baru dibasuh dengan air mutlak sebanyak 7 kali. Ya, kalau ternampak anjing naik ke rumah, anjing itu kalau dia kering tidak mengapa ya. Tapi tidak semestinya kita boleh memegang dia. Itu perkara sia-sia kalau kita nak pegang anjing. Ya, tapi ternampak dia naik di tangga kita anjing tadi. Dalam keadaan dia punya kesan tapak kaki tidak ada.
Kasan tempat kaki tidak ada sebab dia tidak berair, tidak basah. Ataupun sekadar tidak nampak kesan, maka tidak perlulah kita samak semua ataupun kita sertu semua dengan air pasir tadi dalam satu tangga satu rumah tadi. Ya, cukup di tempat-tempat yang ada nampak kesan tapak kakinya. Tidak perlu semua. Tapi kalau tidak ada nampak kesan masih dia kering, maka itu tidak mengapa. Ya, sama juga dengan dikiaskan dengan babi tadi. Oke, najis kedua, najis yang disebut sebagai najis mukhaffafah, najis yang ringan, yaitu kencing kanak-kanak lelaki yang berumur 2 tahun, yang berumur 2 tahun, yang belum berumur 2 tahun, belum sampai 2 tahun umurnya dan hanya minum susu ibu. Dia masih menetek sama ibunya. Ya, belum sampai 2 tahun. Ya. Dan ini cuma kencing kanak-kanak lelaki ya. Kencing kanak-kanak lelaki bukan perempuan. Apa syaratnya? Kanak-kanak lelaki itu dia tidak makan, tidak minum apa-apa selain daripada susu ibunya. Maksudnya selama dia 2 tahun, macam orang dulu-dulu tidak ada susu tin kan, susu formula, contoh Dumex, susu Dacledi bagi budak-budak. Dulu-dulu hanya mengharap susu ibunya. Selama 2 tahun bayi lelaki tadi menyusu dengan ibunya, dia tidak makan bubur, tidak makan benda-benda yang lain. Jadi bila mana dia kencing ataupun terkena kencingnya kepada kita ataupun satu tempat, sama ada di badan kita, di baju kita ataupun sesuatu tempat di tikar-tikar tadi, maka dia dikira najis yang ringan. Jadi cara menyucikannya cukuplah kita renjiskan sahaja air, percikkan sahaja air di kawasan tempat kencing budak lelaki tadi, bayi lelaki tadi. Hal ini berdasarkan hadis Nabi daripada Ummu Qais binti Mihsan radhiyallahu anhu, ya, dia berkata annaha atat bi ibnin laha saghirin lam ya'kul at-ta'ama ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fabana ala thawbihi fada'a bima'in fanadadahu wa lam yaghsilhu. Satu ketika ada seorang perempuan, dia ada anak lelaki, belum lagi makan apa-apa, cuma susu ibu. Sekarang kita mungkin bayi sekarang makan, mungkin ada makan sudah bubur-bubur, walaupun belum usia 2 tahun, minum sudah susu, mamaknya bekerja, dibuatkan susu Dacledi yang kita susu botol tu kan. Ya, ini bayi ini belum ada makan apa-apa lagi, dia cuma susu daripada susu badan ibunya. Dia datang kepada Rasulullah. Biasalah ada anak kelahiran, dia nak bertabaruk dengan Rasulullah, mengambil berkat, dan Rasulullah pun gendonglah bayi tadi, gendong bayi tadi, maka bayi tadi terkencing di badan Rasulullah tadi. So, kita gendong budak, terkencing di badan Rasulullah, dan Rasulullah bukan dia terus jadi mari apa anakmu ni begini, dia pula sebagai pampers terus menggendong begini, kena pula di bajuku. Tapi Rasulullah beritahu fada'a bima'in fanadhahu wa lam yaghsilhu. Apa Rasulullah beritahu? Selepas budak kencing tu, budak tu terkencing di atas bahu Nabi. Nabi gendong dia terkencing di atas bahu Nabi lagi tu ya. Nabi di atas maju Nabi, lalu Nabi meminta air, lalu merenjiskannya tanpa membasuhkan. Jadi Nabi ambil air, direnjiskan saja. Kita ambil tangan di baskom, di besen, kita ambil, kita renjiskan begitu di tempat air kencing tadi. Sebab air kencing bayi tadi yang belum makan apa-apa, cuma menyusu badan ibunya, tidak dikira najis. Tapi kalau kamu merasa itu geli, maka dibasuhlah. Tapi kalau ada orang basuh sekalipun cuma dia renjis, maka baju dia masih bersih, masih boleh guna untuk sembahyang dan seumpamanya. Ya, cuma air kencing kanak-kanak lelaki, kanak-kanak perempuan tidak termasuk. Sebab dari segi kajiannya, kencing kanak-kanak perempuan lebih pekat lagi berbau daripada kencing anak-anak lelaki, bayi lelaki tadi. Ya, maka dikira bayi perempuan, dia makan kah, dia minum susu ibunya kah, dia atau tidak minum susu ibu yang tetap dikira najis walaupun terkena dengan kita dia punya air kencing tadi. Berbeza pula kalau besar. Kalau besar pula, kalau di tandas awam, kencing mana yang paling bau? Tandas lelaki yang paling kick baunya. Kalau mana umurnya 2 tahun paling tidak berbau, bayi perempuan. Tapi kalau sudah besar, tandas lelaki yang agak lain sedikit baunya, berbeza dengan tandas perempuan. Masuklah tandas-tandas mana-mana, boleh rasa aromanya macam mana. Ya, macam lain baunya, jenis yang enggak siram lagi. Pengotor.
Okey, itu najis mukhaffafah. Najis, setiap najis lain cara cucinya. Jadi kita boleh berhenti. Tapi kalau kamu cuci sekali guna mesin basuh apa semua, ya terpulanglah. Ya, terpulang. Ini kalau tiada air direjiskan saja sudah dikira baju itu suci, bersih. Dan najis terakhir, najis mutawassithah, najis yang pertengahan. Ya, tadi yang terlalu ringan, yaitu najis selain anjing dan babi dan kencing kanak-kanak lelaki yang tidak makan dan minum kecuali susu ibu. Kencing kanak-kanak perempuan dari bayi tadi belum sampai umur 2 tahun, dia dikira najis mutawassithah. Ya, najis mutawassithah selain anjing dan babi dan kencing kanak-kanak lelaki tadi. Jadi contoh najis pertengahan ialah kencing manusia. Kencing kita ni najis mutawassithah. Najis pertengahan, najis haiwan, tai kucing, misalnya tai ayam, darah dan lain-lain. Dinamakan najis pertengahan kerana ia tidak suci dengan hanya merenjiskan air ke atasnya dan tidak pula wajib dibasuh berulang-ulang kali sekiranya najis tersebut boleh dihilangkan dengan sekali basuhan. Hal ini berdasarkan hadis Rasulullah SAW daripada Anas radhiyallahu anhu berkata, "Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza tabarraza li hajatihi ataituhu bima'in fayaghsilu bih." Maksudnya apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar ke kawasan lapang untuk buang air, dulu tandas tidak ada dalam rumah ya. Rumah Nabi cuma batu begitu, tandas di luar. Dan Anas kan pembantu rumah dia. Sebab itulah Anas banyak meriwayatkan hadis. Dia hidup dengan Nabi, pembantu Nabi. Jadi bila sudah Nabi pergi ke tandas tadi, maka Anas pun membawa air kepada Nabi. Lalu baginda pun bersuci dengan air tersebut. Itu buktinya najis mutawassithah, tai kita, tai anjing, binatang yang lain, darah cukup kita basuh seperti mana kita basuh hari ini. Ya. Nah, tapi tidak boleh direnjis ya begitu ya. Apa kita berak kita renjis ya kita punya punggung kita. Lain baunya itu keluarnya. Belalat keluar kamu tu. Kenapa banyak lalat ikut dia ni? Kita kencing sak renjis di kepala kemaluan tadi tak sesuai. Itu untuk yang bayi tak sampai 2 tahun cuma menyusu susu badan ibunya tadi. Ya. Selain daripada itu cucilah sehingga kita rasa bau dan warna hilang. Tapi tak perlu kita bersuci apa saja. Cuma ada baunya lagi ni ya. Mana pandai lah kan, sabun apa semua, tapi tidak boleh direnjis. Tai ayam direnjis ya begitu, mestilah baunya ya. Itu cara penyucian 3 najis tadi ya. Dan hadis lain pula beritahu, hadis lain pula daripada Ali radhiyallahu anhu berkata, "Kuntu rajulan madza'an fastahyaitu an as'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa amartu al-miqdad bil aswad fa sa'alahu fa qala fihi al-wudu'u wa li muslim yaghsilu dhakarahu wa yatawaddau." Ada seorang lelaki dia ni selalu keluar air mazi. Ya, air mazi. Adapun tadi tertinggal saya beritahu tadi, kalau daripada badan manusia, manusia itu tidak dikira najis walaupun dia sudah mati. Bahkan air mani sekalipun bagi lelaki dia dikira suci dalam pandangan Imam Syafi'i. Air mani yang terkena di seluar ataupun apa-apa tadi, maka dia dikira suci. Maksudnya kalau kamu tidak cuci sekalipun dia masih dikira bersih. Tapi kita ni rasa gili kita cuci lah kan. Contohlah tadi itu musim kemarau, tidak ada bajunya lagi. Dia pakai baju apa yang terkena air mani di seluarnya tadi. Contoh dia bangun, dia sudah mandi wajib apa semua, tidak ada baju dan seluar, dia pakai balik apa seluarnya tadi, maka masih boleh digunakan. So air mani itu suci di pandangan Imam Syafi'i. Ya, kecuali lah bagi yang sudah berkahwin, dia bersama dengan istrinya, bersubur dengan istrinya, melakukan hubungan, maka air mani yang terkena tadi itu dikhawatiri bercampur dengan cairan kemaluan perempuan, maka dia dikira najis. Selalunya dari segi logiknya memang akan bercampur dengan lendiran perempuan lah, maka dia najis. Adapun yang bujang tadi dia mimpi keluar air mani, maka dia tidak bercampur dengan cairan perempuan, maka baju yang terkena tadi masih boleh digunakan. Nah, itu kalau kes tidak ada air untuk mencuci lah kan. Kalau ada cuci silakanlah, kalau ada air silakan cuci.
Dia diteruskan. Jadi ada seorang lelaki ini, yaitu air mani. Adapun air mazi adalah air syahwat ataupun air pelincir bagi lelaki. Ya, jadi air syahwat tadi ini dan seorang lelaki dia selalu terkeluar mazi. Mazi ini cecair yang bukan yang jenis mengalir, terkeluar di hujung kepala zakar lelaki. Dan bila mana terkena itu adalah najis. Itu adalah najis. Okay? Seperti hadis Nabi ini dia beritahu seorang lelaki selalu keluar air mazi dan dia malu bertanya dengan Nabi. Maka dia suruh kawannya si Miqdad bin Aswad menanya kepada Nabi, wahai Nabi, kawanku begini. Jadi dan Nabi beritahu macam mana cara mencucinya? Cuma cuci kepala zakarnya. Cuci kepala zakarnya dan berwudu. Contoh air mazi tadi terkena di suar dalamnya, di boxernya. Boxer tadi itulah yang najis. Kalau mau pakai balik boxer tu ataupun suar dalam tadi tu, kita cucilah guna tangan mana-mana tempat sehingga hilang kesan mazi tadi. Kita pakai balik boxer tadi. Kalau nak mau kita cuci sekali. Tapi yang terkena tadi najis. Berbeza dengan air mani. Air mani terkena suar masih bersih suar tadi. Ya. Jadi adapun air mazi, air nafsu, dicakap air syahwat, maka perlu dicuci zakarnya dan ambil air wudu, maka bersih dah sudah. Ya. Okey, demikian untuk pengajian kita hari ini tentang hukum bersuci dan jenis-jenis najis, jenis-jenis jenis najis dan cara bersuci daripada najis. Kita masih bab taharah ya, bab bersuci. Untuk minggu depan kita akan masuk pula cara menyucikan kulit bangkai selain anjing dan babi ataupun menyamak. Kulit binatang ni kita sebut samak, itu adalah samak. Tapi kalau terkena anjing, terkena jilatan anjing, terkena babi, dia tidak dinamakan samak, dia dinamakan sertu. Contoh terkena anjing, kita namakan samak. Bukan, samak ni adalah istilah untuk menyuci kulit-kulit binatang yang halal dimakan. Selain dari kulit-kulit binatang selain anjing dan babi. Contoh kulit harimau dipakai untuk menggunakan pakaian, untuk pakai baju. Maka ada cara menyucikan kulit bangkai tadi. Ya. Adapun terkena najis yang berat tadi, dia dikira disertu. Hukumnya sertu, bukannya sama. Okay, demikian saja pengajian Fiqhul Manhaji kita pada hari ini, yang mana mudah-mudahan dapat memberi manfaat kepada diri kita semua untuk lebih faham dari segi konsep ibadat kita, supaya kita lebih yakin tentang penyucian diri kita, air yang kita gunakan, najis yang kita bersihkan, kita lebih yakin rupanya begini, ya. Okey, insyaallah minggu depan kita akan sambung di hari yang sama. Demikian saja, kita tutup dengan tasbih al-kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.